Round one. Fight. Tong. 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 KO. Round two. Fight. Ha! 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 KO. Round three. Fight. KO. 楽しかったです。そこをどいてください。 Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Ha! Wah!
KO. Round 3. Fight. Ha! Ya! Ha ha! Wa! Tu! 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 Ha! KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. You win. Round 1. Fight. Ha ha! Ho ha! Ha! Ya! Ho! Ho! Ha! Ho! Ha! Ho! Ho! Ha! Ha! Ya! Ho! Ha! Great. Round 2. Fight. Ha! Ha! Ha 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 ho ho ya ha ha ho KO. Round 3. Fight. Ha! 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 Ha!
KO. Round 4. Fight. Ha ha. Two. Two. Round 1. Fight. Ho! Ha! Ho! Ho! Ya! Ho! Ha! Ya! Ha! Ha! KO. Round 2. Fight. Boom. Ha! Boom. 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 Round 3. Fight. Ha! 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 Round 4. Fight. Ha! Boom! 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 Ha! Boom! Boom! Ha! Boom! Ya! Boom! Ha! Ya! Ha! Boom! Boom! Yo! Ha! Ha! KO. Round 1. Fight. Ha! Ho! Ho! Yo! Ho! Ho! Ha! Ya! Ha! Ha! Ya! Ha! Ha! KO. Round 2. Fight. Ha! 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 KO. Round 3. Fight. Ha! Ha!
KO. Round 4. Fight. Ha ha. Ha ha. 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 Ha! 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 KO. 楽しく。 You win. Round 1. Fight. Ka! Ho! Ha! Ya! Ya! Ha! Ho! Ha! Ho! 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 Ha! Ho! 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 Ha! Ho! KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Ha! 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 Round 4. Fight. Ha! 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 Final round. Fight. Ha! Ya! Ha! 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 Ya! Ya! Ha! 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 KO. Ha! Tanoshiku. You win.